De TV KPM Hai Assalamualaikum, salam sejahtera anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku hos anda. Apa khabar adik-adik yang berada di rumah? Kak Ria doakan kita dalam keadaan yang sihat, sejahtera ingat ke mana jua kita pergi terus patuh pada SOP yang telah pun ditetapkan. Okey hari ini kita nak teruskan lagi dengan sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran Matematik Kertas 2 nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Jom kita saksikan profil beliau. Hey! Kita saksikan profil guru kita pada hari ini dengan itu Ria ingin mengalu-alukan kedatangan Cikgu Tengku Nurhalina Tengku Ahmad Putra daripada Sekolah Menengah Dewan Beta Kota Baru Kelantan. Silakan masuk Cikgu. Assalamualaikum, Ria. Waalaikumsalam, cikgu. Okay. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Sihat. Okey, okay. cikgu. Uh, hari ini, saya pasti murid-murid di rumah sudah tidak sabar untuk memulakan uh, sukses SPM 2021. Pecutan pastinya untuk mata pelajaran Matematik Kertas 2. Dengan itu, mungkin cikgu boleh uh, memberikan sepatah dua kata aluan kepada para pelajar yang sedang menonton, cikgu. Okey, terima kasih, Ria. Okey, anak-anak. Okey, seperti yang kita tahu, pada hari ini kita akan bersama-sama dengan cikgu Puna. Okey, bersama-sama dengan Cikgu Kuna untuk slot percutan matematik SPM KSSM. Okey, apa yang perlu kita tahu eh dalam matematik SPM KSSM? Okey. Okey, yang pertama cikgu ingin bawa murid-murid ya okay, kepada format sebab dalam matematik ni yang pertama kena ada pengetahuan, lepas tu kena ada minat. Okey, kalau tak ada minat ah susahlah kita nak ah, uh, terus cemerlang dalam subjek matematik ini. Okey, yang pertama anak murid-murid kena tahu tentang format matematik KSSM. Okey, untuk format kertas 2 kita terdiri daripada uh, tiga bahagian eh, iaitu bahagian A, bahagian B dan juga bahagian Okey, untuk bahagian A, okey, anak-anak akan murid-murid akan diperuntukkan dengan 10 soalan. Okey, dan 10 soalan itu semua soalan wajib dijawab. Eh, tak ada satu pun yang perlu pilih, mesti jawab semua. Dan markah kat sini adalah diperuntukkan sebanyak okey, markah. Okey. Manakala untuk bahagian B pula, okey, murid-murid diperuntukkan dengan lima soalan yang mana juga semua soalan ini mesti dijawab. Okey, manakala markah pada bahagian B ini adalah diperuntukkan sebanyak 45 markah. Okey, manakala bahagian C pula, okey, kita ada dua soalan pilihan. Maksud pilihan kat sini, murid-murid boleh nak jawab dua-dua pun tak apa, nak jawab satu pun tak apa. Tapi nasihat cikgu jawab dua-dua sebab kat sini pemeriksa akan pilih yang mana lebih banyak markah. Ha, so kalau ada, apa murid-murid jawab dua-dua, so pemeriksa naik tengok semua yang mana akan markah banyak, yang itulah akan dikira sebagai markah pemeriksaan. Okey, jadi cikgu akan bawa murid-murid satu persatu apa yang murid-murid kena tahu dalam setiap bahagian yang perlu murid-murid ha, jawab dalam SPM pada 10 Mac 2020 nanti. Okey, untuk bahagian A, 10 soalan adalah berbentuk respon terhad. Okey, yang mana dia ada pecahan eh, boleh ada pecahan dan boleh tak ada pecahan. Eh terdiri daripada pecahan A dengan B ataupun satu je soalan. Okey, yang mana setiap soalan diperuntukkan 2 hingga 6 markah. Okey, manakala untuk bahagian B pula, okey, bahagian B, murid-murid akan diberi 5 soalan. Okey, yang mana 5 soalan pun soalan wajib dijawab dan dia merupakan soalan struktur. Okey, apa maksud soalan berstruktur ni? Maksudnya dia ada pecahan-pecahan kecil. contoh katakanlah soalan A nak kira kecerunan, B daripada kecerunan tadi bina persamaan macam tu. So dia adalah soalan yang saling berkaitan. Dan markah yang bagi setiap soalan adalah di antara 6 hingga 12 markah, Okay? Dia boleh jadi 8, 10 markah, yang mana keseluruhan markahnya adalah 45 markah. Okey, masa menjawab lebih kuranglah ya dalam 12 minit untuk satu soalan. Okey, dan untuk bahagian yang terakhir dalam kertas 2 adalah bahagian C. Yang mana bahagian C ini terdapat dua soalan pilihan tetapi murid-murid perlu jawab satu soalan sahaja. Tapi macam cikgu kata tadi, kalau boleh jawab dua soalan. Okey, yang mana setiap markah soalan memperuntukkan 15 markah. Okey dan format soalan bahagian C ini adalah memperuntukkan gabungan beberapa topik. Ha, kalau tadi berstruktur juga tapi melibatkan satu topik sahaja. Kalau garis lurus garis lurus sahaja. Tetapi bahagian C ini dia libatkan gabungan beberapa topik. Nanti cikgu akan bincangkan lagi tentang uh, setiap bahagian. Okey. Dan masa yang diperuntukkan adalah selama 20 minit untuk satu soalan. Okey dan bagi cikgu lah tips untuk anak-anak menjawab bagi bahagian A B dengan C dalam kertas 2 seboleh-bolehnya dahulukan untuk bahagian B. Kenapa? Sebab markahnya banyak. Jadi kalau boleh kita perlukan masa yang lebih kat situ baca dalam keadaan yang bukan tergesa-gesa. Ambil masa baca dalam keadaan yang aa, baik aa, supaya kita dapat memberi jawapan yang baik. Okey. Jadi, Okey, Ria. Itulah sedikit sebanyak okay, cikgu. apa yang murid-murid kena tahu uh -huh. dalam format kertas dua KSSM Matematik. Okey, okay. baiklah. Itulah dia dan saya pasti uh, kita dah tahu eh format-format uh, yang cikgu dah pun uh, apa kongsikan bersama dengan kita tadi. Dan uh, kejap lagi kita nak sambung cikgu, boleh? Boleh. Okey, kita berehat dahulu sebentar. Kembali lagi selepas ini uh, dalam DEDEK TV KPM. Okay. Okay. TV KPM Ha. Ah, ha, cakap sikit. Ah, tak dengar apa suara. 5 TV KPM anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM bagi sukses SPM 2021 Pecutan Matematik Kertas 2 yang pastinya Ria bersama-sama dengan Cik Gunur Halina Tengku Ahmad Putra daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Dewan Beta Kota Baru Kelantan. Baik Cikgu, rasanya murid-murid dekat rumah dah tak sabar untuk kita tahu empat soalan format bahagian A. Jom kita bincangkan Cikgu. Okey, terima kasih Ria. Ha, Okey, murid-murid. Okey, jadi nampaknya dah tak sabar-sabar. Okey, untuk mengetahui apa format, apa jenis soalan dan bagaimana cara nak menjawab ah ha, tu yang penting markah nak maksimum tapi jalan kerja nak minimum kan sebab kita tak nak jalan kerja panjang-panjang nak markah tu panjang okey apa yang kita perlu tahu okey untuk contoh yang pertama cikgu bawa satu soalan tajuk set okey contoh katakanlah soalan yang cikgu berikan seperti berikut Diberi P adalah subset bagi Q dan Q adalah subset bagi R sama dengan set kosong. Okey, soalan ada pecahan. Bahagian A tadi ada pecahan. Yang mana soalan A, pada rajah di ruang jawapan B, lukis set yang menunjukkan hubungan P, Q dan R. Okey, boleh-boleh nampak kat sini satu tips dia, dia sebut set P, Q dan R. Okey, maka murid-murid mesti lukis tiga set. Yang mana bentuk set ni tak ada masalah. Nak lukis bentuk bulatan ke, segi empat ke, segi tiga tak ada masalah. Okey, contoh yang pertama, okey kita lukiskan set P tadi dalam bentuk segi empat. Okey, kemudian apa yang murid-murid kena faham? P subset bagi Q. Sebenarnya P subset bagi Q adalah semua unsur P adalah unsur bagi Q semua unsur P adalah unsur bagi Q. Jadi di sini apa yang kena murid-murid buat adalah dalam istilah lain senang cerita kalau semua unsur P dalam unsur Q, cikgu kata P itu dalam Q. Ha, jadi kat sini murid-murid boleh lukiskan set P ini adalah di dalam set Q. Ha, so kita nampak satu bentuk gambar rajah van macam ni. Okey. Yang kedua, kita juga ada diberi Q subset bagi R sama dengan set kosong. Aa, kalau tadi P dalam Q, sekarang R dalam uh, Q dalam R tetapi sama dengan set kosong. Maksudnya dia bukan di dalam. Jadi kat sini, okey, cikgu boleh kata Q bukan di dalam R. Maka di sini cikgu akan lukiskan satu set R yang bukan di dalam Q, berada di luar. Okey, itu yang pertama lukisan gambar rajah van kita. Okey. Yang kedua, okey, soalan minta kita lorekkan set. Lukis tadi dah dapat satu markah. Senang saja. Yang kedua, murid-murid dikehendaki melorek apa yang kita dah lukiskan dalam gambar rajah van tersebut. Okey, soalannya lorekkan Q sekutuan dengan R dan bersilang dengan P pelengkap. Okey, senang sahaja. Yang pertama, kita lihat apa hubungan yang dia mahu. Q bersekutuan dengan R. Senyum. Ya, sekutuan tu senyum. So kalau senyum ni semua dia terima. Semua dia ambil. Jadi kat sini, Q sekutuan dengan R. Kita akan loretkan semua Q termasuk sekali dengan P dan termasuk sekali dengan R. Yang pertama. Okey, dah dapat satu markah untuk operasi set yang pertama kita buat. Yang kedua, okey, boleh boleh lihat ada lagi operasi yang kita kena buat iaitu bersilang dengan P pelengkap. P pelengkap memberi maksud kita nak yang selain P, bukan nak P, selain P. So selain P bermaksud kita tak nak P. Dalam istilah lain kita tak nak P. So bila kita tak nak P, maksudnya kita akan padamkan pi tadi. So yang kita loretkan semua tadi, pada maka bila kita nak bersilang dengan pi prime, kita tak nak pi, maka kita akan padamkan pi. So dapat tiga markah. Eh, jadi murid-murid dapat tiga markah. Senang hmm. saja. Eh? Okey. Sekarang cikgu bawa pula murid-murid kepada contoh yang kedua. Okey, untuk tajuk ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okey, soalan ini juga sangat senang. Okay, jadi cikgu bawa murid-murid pada dua bentuk soalan Yang pertama, soalan ini telah diberi satu rajah yang telah dilorekkan. Okay, cuma murid-murid diminta untuk mentakrif apakah ketaksamaan yang memuaskan rajah yang diberi. Okay, macam mana cara nak tengok? Yang pertama murid-murid boleh lihat kat sini ada tiga garisan okay, yang memuaskan eh, kawasan yang berlorek itu maka mesti kena ada tiga ketaksamaan. Okey, yang pertama kita lihat manakah garisan yang cikgu masukkan. Yang pertama, garisan y sama dengan 6. Okey, sekarang kita nak takrif dalam bentuk ketaksamaan. Sama ada kecil ke, besar ke. Maka kat sini murid-murid lihat lorekan tadi adakah berada di atas garisan ataupun di bawah garisan. So sekarang kita boleh lihat lorekannya adalah berada di bawah. So, jadi kerana berada di bawah, hubungannya adalah lebih kecil. Adakah kecil sahaja atau kecil dan sama? Kita lihat pula garisan yang dilukis. Adakah garisan tadi tebal atau garisannya putus-putus? Kalau garisannya tebal, maka simbol kecil tadi mesti kena ada kecil dan sama. Jadi kat sini, markah pertama tulis sahaja Y kecil dan sama 6. Satu markah. Senang sahaja. Okey. Yang kedua. Okey, murid-murid lihat lagi mana lagi garisan yang memuaskan rantau berlorek. Ada yang warna merah tu. So, sekarang murid-murid lihat garisan yang merah tadi bentuknya adalah putus-putus. Ha, kalau tadi garisan dia penuh, so kena ada sama dengan. Sekarang garisannya adalah putus-putus. Sebila so, putus-putus, murid-murid tak perlu letak sama dengan ke okay. kalau garisan yang mencancang nak tahu besar atau kecil lihat di mana lorekan tersebut kalau di lorek sebelah kanan maka dia akan jadi lebih besar manakala kalau di lorek ke sebelah kiri dia akan jadi lebih kecil so kita lihat kat sini lorekannya adalah ke sebelah kiri maka kita boleh tulis persamaan tadi adalah dalam bentuk ketaksamaan X lebih besar daripada negatif 8 ya, eh, kerana lorekannya ke sebelah kanan. Okey, kalau kiri lebih kecil. Okey. Bagi cikgu, untuk dua persamaan ini adalah persamaan yang mudah. Kenapa? Sebab persamaan ini adalah persamaan garis yang tidak mempunyai keceronan. Garisan tu adalah garisan yang selari dengan paksi X dan garisan yang selari dengan paksi Y. Tak ada keceronan. Tetapi, cuba tengok pada contoh yang kedua. Ha, okay, K, garisan yang hitam tu. Sekarang murid-murid boleh lihat garisan tu ada keceronan. Macam mana nak cam keceronan ni? Yang kita nampak dia condong. Ah so bila condong tu maka dia ada keceronan. Kat sini murid-murid kena guna persamaan y sama dengan mx tambah c. Jadi, dua perkara yang murid-murid kena cari. Yang pertama, pintasan Y ataupun C tadi. Dan yang kedua, nak cari keceronan ataupun M. Yang pertama, murid-murid okay, boleh lihat kat sini. C adalah pintasan Y. Maka kita lihat pintasan Y pada paksi Y. Pada paksi Y, kita lihat garisan biru ini memotong pada nombor 6. Maka C-nya adalah 6. So, dah dapat satu. Yang kedua, kita kena cari keceronan. Nak cari kecerunan sebenarnya banyak cara. Menggunakan dua titik, menggunakan jarak, menggunakan pintasan, mana-mana sahaja boleh. Contoh di sini, cikgu nak cari kecerunan garisan ini. Cikgu akan gunakan jarak mencancang per jarak mengufuk pun boleh. Berapa jarak mencancang dia? Murid-murid boleh lihat kat sini. Mencancangnya daripada enam sehingga sifar. Jarak mencancangnya adalah enam dan jarak mengufuknya daripada sifar sehingga negatif 8 jaraknya adalah 8. Jadi cikgu boleh kira kecerunannya adalah 6 per 8. Dan kecerunan kita kecilkan dapat jawapannya adalah 3 per 4. Okey, jadi sekarang macam mana nak buat dalam bentuk ketaksamaan? samaan? Okey, persamaannya tulis dulu dalam bentuk persamaan Y sama dengan 3 per 4X tambah C adalah 6. Tetapi kita nak tulis dalam bentuk ketaksamaan. Boleh-boleh lihat di sini daripada garisan ni Lorekannya adalah ke sebelah atas. So, bila ke sebelah atas, dia adalah lebih besar. Maka jawapan yang ketiga adalah Y lebih besar dan sama. 3 per 4X tambah 6. Dapat lagi satu markah. Jadi keseluruhan markah adalah 3 markah senang sangat. Alhamdulillah. Okey, yang seterusnya. Cikgu bawa pula murid-murid pada soalan yang ketiga. Kalau tadi dia dah bagi lorekan, murid-murid just ah murid-murid hanya perlu takrifkan ketaksamaan. Sekarang bezanya dia dah bagi ketaksamaan. Ada tiga ketaksamaan. Jadi sekarang murid-murid kena lukis garisan yang belum dilukis dan kena lorekkan rantau yang dibatasi oleh ketiga-tiga garisan tadi. Yang pertama dalam bentuk soalan ni murid-murid boleh baca ada y kecil dan sama 8. Maksudnya kita lihat kat sini garisan ni telah dilukis. Jadi kita tak perlu lukis apa-apa. Okey dan disebabkan dia adalah kecil maka lorekannya mesti ke bawah. Okey, yang kedua, kita boleh lihat lagi kat sini. Okey, garisan yang kedua yang warna biru itu adalah garisan yang cikgu kata tadi dia adalah garisan yang condong. Eh, ada kecerunan, maka pun sudah dilukis, tak ada masalah. cuma kita kena tahu lorekannya ke sebelah mana. Kalau dia lebih besar, maka lorekannya adalah ke sebelah atas. Okey. Yang ketiga, kita lihat ketaksamaan. Yang ketiga, 5y tambah 4x lebih besar daripada 40. Ah yang ni belum dilukis. Belum ada dalam soalan ini. Jadi apa yang murid-murid kena buat adalah murid-murid kena lukis garis lurus tersebut sebelum boleh lorekkan kawasan yang memuaskan rantau tadi. Okey. Nak buat garis lurus ini, ada pelajar yang tanya macam mana nak buat garis lurus cikgu dah lupa dah. Okey, yang pertama kita buat petak macam ni buat peta senang je. Yang pertama, murid-murid gantikan X kosong kira Y. Ataupun gantikan Y kosong kira X. Senang sahaja. Contoh yang pertama, cikgu gantikan persamaan ini Y dengan kosong. Bila cikgu gantikan Y dengan kosong, so cikgu akan kira dapat X adalah sama dengan 10. Maka yang pertama, cikgu dapat titik. Yang pertama adalah 10 kosong. So titiknya kat sini. Bila nak buat garis lurus, cikgu pulakan dua titik, maka cikgu gantikan pula X pula dengan kosong. Dalam, dalam persamaan yang sama, gantikan X dengan kosong, maka cikgu akan dapat Y sama dengan 8. Maka koordinat cikgu dapat kat sini adalah kosong, 8. So, titiknya kat situ. Dah dapat dua titik, maka murid-murid boleh ambil pembaris. Wajib guna pembaris. Tak guna pembaris, tak dapat markah. Jadi kat sini, ambil pembaris, gariskan kenapa garisan dia mesti putus-putus? Kerana lihat simbol ketaksamaan dia. Dia tak ada sama dengan. Jadi garisan dia mesti putus-putus. Dan kerana dia lebih besar, maka kita mesti loretkan ke atas. Ada garisan lurus-lurusan betul? Dapat satu markah. Okay, dan lorekan tadi memuaskan ketiga-tiga garisan tadi. lorekkan kat sini. lorekkan yang betul dapat lagi dua markah keseluruhannya tiga markah. Senang sahaja. Okey, cara nak jawab dah nak, dah cikgu bagi tahu. Sekarang cikgu nak murid-murid lihat apakah bentuk-bentuk kesalahan yang sering pelajar buat di dalam peperiksaan yang sebenar. Contoh yang pertama, pelajar membuat garisan lurus dengan garisan yang tebal, bukan garisan putus-putus. Maka untuk garisan pelajar tak dapat markah kat sini. Okey, manakala lorekannya hmm. adalah betul, maka dia cuma akan dapat satu markah sahaja kerana garisan tadi tidak tepat. Rugi markahnya. Okey. Kesilapan yang kedua juga yang sering dibuat oleh pelajar adalah yang pertama, kita boleh lihat garisan ini tidak menggunakan pembaris. Tak boleh. So akan tidak diberi markah. Yang kedua, okey, pelajar juga melorekkan kawasan tadi lebih daripada kawasan. Pun tidak boleh. Melebihi kawasan juga tidak akan diberi markah. Maka di sini pelajar tak akan dapat apa-apa markah. Okey. Yang ketiga, lorekannya nampak macam dah cantik dah semua tetapi melindungi kawasan ataupun garisan putus-putus tadi boleh menyebabkan pemeriksa tak nampak dan tak jelas maka murid-murid juga akan kehilangan markah. So, jangan jadi, jangan buat dalam peperiksaan apa yang cikgu bagi tahu kesilapan yang sering pelajar buat. Okey. Dan untuk tajuk yang ketiga, okey, cikgu bawa sikit untuk tajuk persamaan kuadratik. Contoh persamaan kuadratik, cikgu bagi satu bentuk soalan yang diberi sisi-sisi sebuah segitiga dan pelajar diminta mencari nilai T. Okey, di sini dalam pengiraannya kita akan gunakan Pythagoras theorem dan jawapan ini jalan kerja yang betulnya macam ni. Markah pertama pada bentuk am yang betul, satu markah. Yang kedua, pemfaktoran wajib ada dua markah. Yang ketiga, jawapan tadi kita tekan daripada kalkulator akan ada dua nilai. Tetapi murid-murid kena ingat bila melibatkan ukuran, yang pertama, kita mesti ada satu sahaja. Sama ada panjang, lebar, mesti satu nilai sahaja. Jadi, daripada dua nilai ini, hanya satu sahaja nilai yang tepat. Di mana nilai yang tepat itu? T sama dengan 4 adalah jawapan yang tepat. Kenapa 10 per 3 jawapan kurang tepat? Kerana kalau kita gantikan 10 per 3 dalam nilai 10 per 3 tolak 4, nilai T tadi tetap akan dapat negatif. Jadi kat sini kena ingat apabila melibatkan ukuran, umur, apa lagi. Melibatkan nilai-nilai yang macam tu hanya satu nilai sahaja. Okey, cikgu tunjuk sedikit kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh pelajar. Okey, contoh yang pertama, ada pemfaktoran, ada bentuk am, pemfaktoran tak ada. Jawapan langsung tidak akan diberi markah. Satu markah sahaja, walaupun jawapan ada. Yang kedua, Tengok soalan tadi, dia nak 3T kuasa 2. Sedangkan semasa murid-murid faktor, murid-murid tulis jawapan tadi sebagai X. Pun tak dapat apa-apa markah, kosong juga kat sini. Cuma bentuk am sahaja dapat satu markah. Dan yang ketiga, nampak ke semua dah nampak cantik dah. Tetapi ada tanda koma kat sini. Pun tak boleh juga tanda koma tadi. Maka juga akan dapat kosong markah. Okey, jadi apa lagi kesilapan yang kita boleh lihat? Yang seterusnya, kesilapan pelajar adalah apabila dapat jawapan tadi, murid-murid terus membawa jawapan tadi ke dalam bentuk pemfakturan. Ingat, kalau kita nak buat dalam bentuk pemfakturan, jawapan tak boleh dalam bentuk pecahan, tak boleh dalam bentuk perpuluhan. Dia mesti nombor bulat. Sebab tu yang semestinya 3T tolak dengan 10. Jadi ingat apa yang boleh buat dalam peperiksaan dan apa yang tak boleh buat dalam peperiksaan. Itu ha, tu yang penting eh ha, yeah. sebab pelajar mesti menguasai teknik yang betul, ha, mesti tahu supaya mereka tidak akan kehilangan markah, markah. dalam peperiksaan. Okey, baik. Terima kasih cikgu dan rasanya kita dah orang kata bincang empat soalan secara menyeluruh eh untuk format bahagian A yang mana kita ada belajar tadi operasi set, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah, ada juga insurans, graf graf gerakan dan juga matriks. Okey, kita akan kembali selepas ini untuk format bahagian B pula. Terus kekal bersama kami dalam Didik TV KPM. TV, KPM. Okey, cikgu cakap apa-apa? Okey, Assalamualaikum. Okey, kita bersama cikgu lagi. Okey, kita bersama lagi dalam rancangan Didik TV, KPM. Dengar ya? Okey. Okay. TV KPM Anda kembali bersama Ria dalam didik TV KPM dalam sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran matematik kertas 2. Baik kita masih lagi bersama dengan cikgu Nur Halina. Kalau tadi kita dah pun mengetahui format untuk menjawab soalan bahagian, bahagian A. B. Apa kata sekarang cikgu kita teruskan dengan bahagian B pula. Okay, Silakan cikgu. Terima kasih Ria. Okey bahagian B. Bahagian B, bahagian B, bahagian B, bahagian yang pelajar takut, murid-murid takut. <laughs> Kenapa Ria? Sebab soalannya adalah berserutur. Betul. Bersyurtur toni kalau la soalan A pelajar tak dapat jawab ataupun jawapan salah uh -huh. maka yang kedua pun salah juga. Ha, itu yang risau dan markahnya sangat banyak. Okey kita pergi tanpa membuang masa kita pergi pada satu contoh bentuk soalan. Okey murid-murid boleh lihatkan sini contoh yang pertama cikgu ambil satu contoh soalan insurans permotoran. Okey. Yang pertama soalan Amanda seorang pegawai bank di Miri Sarawak ingin mendapatkan perlindungan insurans bagi keretanya yang telah tamat tempoh perlindungan. Insurans pemotoran yang pertama, murid-murid kena tahu lokasi. Sama ada dua tempat, sama ada di Sabah Sarawak ataupun di semenanjung Malaysia. Yang kedua, okey, murid-murid kena kenal pasti kapasiti enjin kenderaan tersebut. Oke, okay, kalau di sini diberi adalah 2050 cc enjin. Yang ketiga adalah apakah polisi yang ingin di, diberi ataupun diambil oleh seseorang daripada soalan tersebut. Contoh di sini soalan menghendaki kita menghitung ketiga-tiga jenis polisi dalam insurans motor. Okey. Jadi di sini kita ada beberapa maklumat yang sangat penting yang murid-murid kena tahu. Yang pertama lokasinya berada di Sarawak. Okey. Yang kedua, CC enjinnya adalah 2050 CC dan yang ketiga adalah nilai perlindungan ataupun insurans yang ingin dia ambil adalah 64000 dan yang ketiga NCD adalah 20%. Okey, bagaimanakah cara untuk kita menghitung setiap premium bayaran bagi polisi yang diminta. Okey, yang pertama bagi kiraan polisi komprehensif. Polisi komprehensif adalah memberi perlindungan keempat-empat perlindungan eh seperti berlaku kecederaan kepada pemandu okay, sorry berlaku kecederaan kepada penumpang ataupun berlaku kerosakan atau kerugian harta benda dan berlaku kecurian atau kebakaran pada kereta kita sebagai pemegang polisi dan yang keempat adalah berlaku kerosakan kereta kita sebagai pemegang polisi akibat kemalangan okey jadi di sini apakah yang perlu kita tahu dalam jadual yang diberi, jadual anak-anak ataupun murid-murid tak perlu hafal sebab dia akan bagi Cuma di sini kita kena lihat berapakah bayaran yang diberi berdasarkan sisi enjin bagi soalan tersebut. Contoh dalam kes tadi sisi enjin yang diberi adalah 2050 sisi dan polisi yang ingin diambil adalah polisi komprehensif. Jadi di sini kita mesti rujuk jadual yang diberi. Okey, yang mana untuk seribu yang pertama bayarannya adalah RM243.90. Okey. Manakala untuk bahagian insurans yang seterusnya adalah 63000 berikutnya akan dikenakan dengan formula pengiraan. Bagaimana cara nak mengiranya adalah berapakah baki insurans tadi. Contoh dalam soalan ini kita lihat dia nak ambil insurans tadi ataupun perlindungan sebanyak 64000. Untuk 1000 yang pertama dia telah dikenakan bayaran sebanyak RM243.90. Okey, manakala untuk 63000 berikutnya kerana 64000 ditolak dengan 1000 maka baki yang tinggal adalah 63000 dibahagikan dengan 1000. Kenapa? Sebab kadar yang akan dikenakan tadi adalah berdasarkan setiap 1000 nilai insurans. Dan nilai ini akan bergantung kepada lokasi tadi kalau dia berada di Sarawak bayarannya adalah RM20.30 manakala kalau dia berada di Semenanjung Malaysia bayarannya adalah sebanyak RM26 untuk setiap 1000 nilai insurans jadi di sini bayarannya berbeza mengikut tempat jadi berapakah bayaran yang dikenakan untuk polisi komprehensif bayarannya adalah RM11278.90 Okey, kalau dalam soalan tadi ada NCD. NCD ini adalah diskaun ataupun potongan yang diberikan kerana seseorang pemegang polisi tidak pernah membuat tuntutan sepanjang perlindungan tersebut. Jadi kalau dalam soalan ada diberi NCD, maka Amanda layak untuk mendapat potongan daripada premium asas dia tadi iaitu premium asas adalah RM1522.80 ditolak dengan NCD sebanyak 20%. Jadi di sini kita boleh kira dulu berapakah bayaran ataupun diskaun yang diberikan? 20/100 didarab dengan RM1522.80 maka kita mendapat diskaun sebanyak RM304.56. Okay. Dan berapakah premium kasar yang perlu kita bayar Amanda bayar tadi Maka bayaran untuk premium asas tadi Ditolak dengan bayaran NCD Maka itu adalah premium kasar RM1,218.24 Ini adalah premium yang Amanda kena bayar Jika beliau memilih polisi komprehensif Ataupun di sini sebenarnya anak-anak dah boleh ambil Pelajar-pelajar eh? dah boleh ambil Contoh kat sini kita punya bayaran premium asas adalah RM1,522.80. Kerana kita dah tahu 20% ini adalah diskaun, maka kita sebenarnya boleh terus darat kat sini dengan 80%. Ha, kenapa kita terus tolak dengan NCD tadi? Jadi kat sini kita akan terus dapat jawapannya adalah RM1,218.24. Itu adalah kadar yang dikenakan jika Amanda ingin mengambil polisi komprehensif. Bagaimana jika Amanda, okey, markah yang diperuntukkan adalah empat markah, okey. Bagaimana jika Amanda ingin mengambil polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian? Kalau tadi polisi komprehensif, sekarang pihak ketiga, kebakaran dan kecurian. Yang pertama, murid-murid mesti tahu untuk polisi ini, dia hanya melindungi tiga daripada empat perlindungan. Yang mana jika berlaku kerosakan kereta akibat kemalangan, pemegang polisi tak boleh nak membuat tuntutan. Tuntutan hanya boleh dibuat jika berlaku kebakaran dan kecurian sahaja. Jadi, kerana perlindungan ini hanya memberi perlindungan tiga daripada empat, maka bayarannya hanya 75% daripada bayaran premium asas polisi komprehensif. Dia lebih murah. Dalam kata lain, kalau yang komprehensif kena bayar RM1,000, yang kecurian dan kebakaran kena bayar hanya RM750 sahaja. Lebih murah kerana pelindungannya hanya 3 daripada 4. Okay. Jadi untuk seribu yang pertama, kita baca daripada jadual yang diberikan, bayarannya adalah RM243.90, sama dengan yang komprehensif juga. Okey dan cara kiraan baki yang berikutnya pun sama dengan komprehensif maka dia akan dapat premium asas adalah sebanyak RM1278.90 didarab dengan 75%. Kenapa? Sebab tadi cikgu dah bagi tahu untuk polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian nilainya hanya 75% daripada nilai polisi komprehensif. Jadi bayaran ini didarab dengan 75%. Peratus. So murid-murid akan dapat bayarannya adalah sebanyak RM913.68. Tetapi adakah Amanda layak mendapat NCD jika beliau mengambil polisi yang ni juga boleh. Tak ada masalah. So bila NCD diberi sebanyak 20%, Amanda tetap dapat potongan 20% daripada kadar yang diberi ini maka Amanda dapat potongan sebanyak RM182.74 dan berapakah premium kasar maka murid-murid tolakkan sahaja bayaran yang sepatutnya tadi dengan RM182.74 so di sini kita akan dapat baki ataupun premium kasarnya adalah sebanyak RM730.94 Okey, manakala untuk polisi yang ketiga, untuk pihak yang ketiga, okay, polisi pihak yang ketiga, kita lihat dari segi CCNJ sahaja. Dia tak ada bayaran insurans. Untuk polisi pihak ketiga, terus lihat CCNJ. Okey, dan bayarannya adalah RM85.20. Jadi, dia juga adalah layak untuk mendapat NCD sebanyak 20%. Berapakah bayaran yang akan dikenakan? Tolak dengan MCD, maka bayaran yang dikenakan adalah sebanyak RM68.16 sahaja. Jadi, berdasarkan pengiraan yang cikgu tunjukkan, kita dapati uh, polisi komprehensif adalah polisi yang paling menyeluruh dan memperuntukkan bayaran yang agak mahal. Okay. Kita pergi lagi kepada soalan yang seterusnya adalah melibatkan percukaian. Okey. Melibatkan percukaian yang pertama kita mesti tahu pengiraan bagaimana nak mengira berapakah pendapatan yang boleh dikenakan cukai oleh seseorang tersebut. Selepas kira berapakah pendapatan yang boleh dikenakan cukai, yang kedua kita akan kira berapa bayaran cukai yang akan dikenakan. Dan bayaran cukai ini setelah dikira lihat rebat. Adakah seseorang itu layak mendapat rebat? Kalau layak dapat rebat, maka kita kena tolak Dua keadaan yang akan diberi ribat adalah yang pertama, zakat. Jika ada memberi zakat, maka kita akan tolak selepas kiraan cukai tersebut. Yang kedua, bagi seseorang individu yang pendapatannya tidak melebihi RM35,000 setahun, maka beliau dapat ataupun layak mendapat ribat sebanyak RM400. Jadi untuk ya soalan yang diberi. Yang pertama kita boleh lihat di sini berikut adalah beberapa maklumat yang diberi iaitu pendapatan okey bagi Encik Razman dan juga perbelanjaan. Pendapatan yang pertama murid-murid kena tahu okey yang dikira sebagai pendapatan bercukai adalah semua wang masuk. Tak kisahlah komisen ke, bonus ke, gaji pokok ke, tetapi tak termasuk dengan allowance. Sebarang allowance tidak akan dikenakan cukai. Jadi di sini pendapatannya adalah 8000 ditambah dengan 200. Okey. Jadi gajinya adalah 8000 tadi ditambah dengan 200. Ini adalah gaji bulanannya. Jadi untuk kira pendapatan bercukai, kita mesti kira pendapatan dalam masa setahun. Jadi di sini kena darab dengan 12. Okey. Lepas tu di sini juga diberi dengan jadual pelepasan. Untuk jadual pelepasan, setiap individu yang membayar cukai boleh menuntut untuk individu sebanyak RM9,000. Bagi isteri yang tak bekerja sebanyak RM4,000. Dan semua ni akan diberi di dalam peperiksaan. Murid-murid tak perlu hafal. Eh. Cuma tahu macam mana nak baca daripada jadual. Okay. Contoh yang pertama soalan minta jumlah pendapatan bercukai Encik Ramzan. Okey, nak kira pendapatan bercukai Encik Ramzan. Yang pertama kita lihat gaji pokoknya adalah 8000 ditambah dengan 200, so, maka gajinya adalah 8200 sebulan. Maka kena darab dengan 12 bulan. Kat sini pendapatan yang boleh dikenakan cukai Encik Razman adalah sebanyak 98400. Okey, so di sini kita akan diberi satu markah. Yang kedua, bagaimana nak mengira berapakah bayaran cukai yang perlu dibayar oleh Encik Razman. Kita mesti lihat apakah pengecualian dan apakah pelepasan yang boleh dituntut oleh Encik Razman. Yang pertama, pendapatan boleh cukainya adalah sebanyak RM98,400. Di sini, dia boleh tolak dengan pengecualian iaitu derma yang mana beliau ada memberi derma sebanyak RM850. So ini adalah pengecualian. Dan okey beliau juga boleh menolak dengan pelepasan untuk dirinya sendiri sebanyak 9000, isterinya okey dan anak eh satu orang anak adalah bayarannya RM2000 kerana beliau ada tiga orang anak maka bayarannya adalah RM6000. Okey, manakala ha, cuba lihat eh bila pelepasan nilai itu akan ada had. Bila ada had, murid-murid jangan ambil nilai yang melebihi had. Contoh di sini, Encik Razman telah membeli alatan sukan RM3,000 tetapi kerana had yang diberi hanya RM2,500, maka beliau hanya boleh tuntut sebanyak RM2,500 sahaja. Dalam kata lain, okay, murid-murid ambil dalam pelepasan ini, ambil yang mana lebih rendah. Jika had tinggi, penggunaan rendah, maka kita mesti ambil yang lebih rendah. Okey, di sini kita akan kira kesemuanya jumlah pendapatan bercukai Encik Razman adalah sebanyak RM69,090. Okey, dan apabila kita dapat dah bayaran ataupun pendapatan uh, bercukai, kita akan kira berapakah bayaran cukai pula. Okey, untuk mengira bayaran cukai, murid-murid kena faham untuk membaca daripada jadual cukai pendapatan individu yang juga diberi daripada soalan. Jangan bimbang. Okay, contoh di sini pendapatan Encik Razman tadi adalah RM69,090. Okay, kita baca daripada jadual. So Kita nampak yang pertama. Untuk RM50,000 yang pertama, bayarannya adalah RM1,800. Ataupun ini dikenali sebagai cukai dasar. Okey, manakala pendapatan yang seterusnya akan dikenakan kadar sebanyak 14%. Okey, kenapa? Sebab tadi kita nampak bayarannya pendapatan bercukai 69000 Okey, baru dikenakan cukai sebanyak 50000 pertama. Maka bakinya lagi adalah didarab dengan 14%. Maka cukai yang dikenakan kepada Encik Razman adalah sebanyak RM4,472.60. Jadi selepas kiraan cukai, di sinilah kita akan tengok ribat jika ada. Jadi daripada soalan, Encik Razman ada membuat potongan zakat setiap bulan sebanyak RM300. Maka setahun beliau telah membayar zakat sebanyak RM3,600. Jadi di sini beliau boleh tolak dengan ribat zakat. Maka cukai yang perlu dibayar hanyalah RM872.60 sahaja. Dan biasanya soalan akan tanya sama ada berlaku lebihan ataupun pengurangan bayaran cukai oleh seseorang, maka apa yang murid-murid perlu buat adalah yang pertama, kira berapakah yang telah dibayar. Okay, contoh dalam soalan ini, cukai yang dikenakan adalah RM872.60 dan dia telah membayar PCB ataupun potongan cukai berjadual sebanyak RM160 Maka kita darabkan dengan 12, beliau telah membayar sebanyak RM1,920. Jadi, berapakah bayaran yang diperlu bayar? Dia dah tak perlu bayar kerana dia dah terlebih bayar. Berapa terlebih bayar? Iaitu sebanyak RM1,047.40. Jawapannya, okay, kita akan kata Encik Razman mendapat lebihan cukai sebanyak RM1,047.40 maka di sini pihak LHDN akan mengembalikan lebihan cukai tersebut kepada Encik Razman. Okey, okay. terima kasih. Okay. Baiklah, itulah dia untuk bahagian B, kertas okay. dua. kita dah tahu kebarangkalian kalian bergabung dan juga baru saja uh, cikgu terangkan kepada murid-murid di rumah tadi mengenai percukaian. Okey, kita sambung lagi lepas ni cikgu. Okay. Jangan ke mana-mana, terus kekal bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM Bagi Sukses SPM 2021 Pecutan untuk Matematik Kertas 2 Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Tengku Nurhalina Okey, uh, tadi Cikgu dah pun terangkan kepada murid-murid di rumah uh, Bahagian A, bahagian B untuk kita menjawab soalan uh, peperiksaan SPM eh, Pada bulan 3 nanti Cikgu ya. Dan pastinya kita nak teruskan dengan bahagian C Silakan Cikgu Okey, terima kasih Ria Okey, murid-murid yang Cikgu kasihi Okey, untuk bahagian C, markahnya paling banyaklah 15 markah untuk satu soalan. Okey, yang seperti yang cikgu, anak-anak murid-murid semua dah tahu dah, bahagian C ni dia adalah gabungan beberapa topik eh daripada topik-topik yang berbeza, dia boleh combine, dia boleh gabungkan jadikan satu soalan. Yang mana setiap soalan tadi mungkin pecahan markah dia 6, 4 dan seterusnya, yang mana gabungan tadi menjadi 15 markah. Okey, contoh cikgu bawa murid-murid pada satu contoh soalan bahagian C. Okey. Ah ha, katakanlah soalan diberi yang melibatkan satu soalan Puan Damia mempunyai sebuah kedai yang menjual pelbagai jenis donat. Kedainya beroperasi lima hari seminggu. Jadual menunjukkan maklumat jualannya pada suatu minggu tertentu. Okay, di sini diberi satu jadual berkaitan dengan jualan satu donat dalam masa seminggu Dan soalan menghendaki kita mencari berapakah mod ataupun nyatakan mod donat yang dijual Jadi nak cari mod kita akan lihat manakah bilangan yang paling aa, tinggi So kat sini kita nampak kastat, aa, donat kastat adalah mod bagi jawapan yang dihendaki So satu markah sahaja Okey. Yang kedua hitomin, ha, min ataupun purata min jualan donat pada hari Rabu. Jadi di sini kita lihat sekali lagi jadual yang diberi iaitu pada hari Rabu kita akan tambah semua bilangan donat yang telah dijual dibahagikan dengan bilangan hari iaitu ha, bilangan perisa iaitu sebanyak 4 perisa. So kita akan dapat minnya adalah sebanyak Okey minnya adalah RM143.50. Okey, dan nah, ini adalah contoh satu soalan bagi sukatan serakan memusat eh kecenderungan memusat bagi tajuk tingkatan 2. Okey, itu contoh soalan yang pertama, markah yang diperuntukkan adalah sebanyak 2 markah, eh 3 markah bagi soalan pertama. Okey, soalan yang kedua, okey kita lihat diberi gambar donat tadi yang mana kita diminta, okey soalan yang pertama, hitung uh, nilai bagi y iaitu dalam kata lain kita nak kira panjang dan lebar kotak donat tadi. Jadi kat sini kita akan libatkan satu donat ni berbentuk bulatan, maka kita nak cari jejarinya, kita akan gunakan formula uh, lilitan bulatan iaitu 2 pi j. Jadi di sini murid-murid akan dapat jejari 4.77 dan satu jejari adalah untuk satu bulatan kita nampak akan ada dua jejari. Okey, kat sini pun akan ada dua jejari. Jadi di sini dua jejari, sini pun dua jejari, so kita akan dapat empat jejari. So kita akan darat dengan empat, maka kita dapat Y adalah sama dengan 19.08. Okey, ini adalah salah satu contoh tajuk bulatan yang juga daripada tingkatan 2. Okey. Seterusnya mungkin dia minta pula eh, daripada situasi yang sama, soalan berstruktur dan bertema, situasi yang sama, tema yang sama. Okey, bagaimana pula puan Damia okey nak menghitung nilai uh, pakej yang dia ambil tadi eh? itu pakej ekonomi dengan premier dan soalan ini memerlukan pelajar menggunakan persamaan linear serentak yang kita belajar semasa tingkatan 1. Nampak tak dia punya soalan tadi dia gabung. Ha, lepas tu merangkumi semua tajuk-tajuk daripada tingkatan 1, 2, 3 sampai 5. Okey dan seterusnya tajuk ini pula diberi pula dalam tajuk bahagian matematik pengguna simpanan pelaburan kredit dan hutang. Yang mana bila dia buat perniagaan tadi, dia nak buat pelaburan daripada keuntungan. Nah, jadi sekali lagi menengah rendah juga yang dipilih iaitu tajuk matematik pengguna. Okey jadi a uh, Cikgu harap murid-murid nampak lihatlah bagaimana eh. uh, soalan bahagian C dibentuk ha. dibuat daripada A sampai D gabungkan beberapa tajuk gabungan beberapa tajuk dan menghasilkan keseluruhan markahnya adalah 15 markah. Jadi di di kesempatan ni eh Ria mm -hmm. okey Cikgu nak a uh, kongsikan pada anak-anak eh apa murid-murid uh, apa yang kita kena tahu eh kena ambil maklum tips akhir sebelum peperiksaan pada 10 Mac 2022 nanti. Okey. yang pertama, murid-murid mesti kena menguasai beberapa topik-topik penting dalam kertas 2. Okey, walaupun boleh dikatakan kesemua akan keluar, okey tetapi di sini adalah beberapa topik penting yang murid-murid harus beri keutamaan. Okey, yang seterusnya, okey, apakah lagi tips yang murid-murid boleh kuasai? Okey, nak menjawab dalam SPM Matematik. Apa tips yang penting? Yang pertama, ada 53 topik dalam Matematik tingkatan 1 hingga 5 dan boleh je keluar dalam mana-mana kertas, sama ada kertas 1 atau kertas 2. Okey. Yang kedua, kertas 1 dia ada pecahan A, B, C dan D adalah dan markahnya adalah daripada Ha, minta maaf, tak kan? kertas satu pecahan a b c dan d soalannya tu adalah di antara 8 hingga 12 soalan. Okey yang ketiga ha, sila beri tumpuan lebih kepada topik-topik yang menengah atas iaitu tingkatan 4 dan 5 dan yang keempat jangan terikat dengan soalan. Ha, jawab yang anak yakin yang tak yakin tu ah kita buat kali kedua pula. Okey dan yang kelima kumpul masa sebanyak mungkin untuk menjawab soalan yang sukar ataupun kebat sebab tu jangan terikat pada soalan dan yang keenam, urus masa dengan baik dan berkesan supaya tidak berlaku kes yang tidak cukup masa untuk menjawab. Dan yang seterusnya, okey pastikan anak-anak yakinlah, ya, yakin supaya dapat aa, confident dalam peperiksaan supaya dapat keputusan yang cemerlang dan banyakkan latihan. Jangan malu bertanya dan mesti banyakkan berdoa. Jadi akhir daripada cikgu, selamat menuduki peperiksaan, cuba yang terbaik dan cikgu doakan anak-anak semua akan dapat yang terbaik dalam peperiksaan SPM 2021. Good luck! InsyaAllah. Baik, terima kasih uh, kepada Yang Mulia Cikgu Tengku Nur Halina Tengku Sama -sama. Ahmad Putra daripada okay. Sekolah Menengah Dewan Beta Kota Baru Kelantan Sama. yang sudi bersama-sama dengan murid-murid uh, di rumah juga pada hari ini eh untuk kita punya sukses SPM 2021 pecutan bagi matematik kertas 2 dan kita harapkanlah kejayaan bagi murid-murid yang mana akan menduduki peperiksaan SPM pada uh, uh, tahun ini, eh Cikgu yeah. pada March yeah, uh, 10, 10 Mac 10 pastinya kita doakan kejayaan untuk murid-murid semua. Allah. Terus bersama kami dalam detik TV KPM. Assalamualaikum.